Hai, Assalamualaikum. Seperti yang kita tahu, tahun ini kita tak ada bazar Ramadan sebabkan PKP ini. Tapi kita masih boleh beli juadah bazar Ramadan secara online. Jadi, untuk video kali ini, saya akan tunjuk macam mana saya beli juadah bazar Ramadan secara online menggunakan e-bazar apps. Okay? So, ada 5 apps yang saya akan tunjuk dalam video ni. So, mari kita tengok. Okey, ni adalah app yang pertama. Kalau nak order makanan, kena order mengikut kawasan sendiri sahaja. So, kalau Selangor, Selangor lah. So, app ni dia cover kawasan sekitar KL, sekitar Selangor, Kelantan, Terengganu, Kedah dan juga Johor. Tapi, kawasan saya tak termasuk dalam ni. Jadi, saya tak guna apps ni lah. Ha, yang ni apps yang kedua, Bazar Rakyat. Saya tengok Bazar Rakyat app ni, dia punya interface cantik, colourful dan juga informative. App ni dia ada option selain daripada makanan juga, tapi saya tak tengok bahagian lain, saya tengok makanan je. Cumanya bahagian makanan tak banyak option lah. Malangnya apps ni pun tak cover kawasan saya juga. Dia cuma cover kawasan sekitar KL, sekitar kawasan Selangor dan juga Cyberjaya sahaja. Okey, yang ni pula apps yang ketiga. Apps ni dia annoying sikit, bila buka je kena register tapi lepas tu error pula. Apps keempat, nama dia Jom Buka. Nama apps ni menarik, interface dia so-so je tapi okey lah. Yang bestnya, apps ni dia cover seluruh Malaysia. Ha, cakap je nak negeri mana ada je. Tapi kawasan yang saya pilih tu tak banyak pilihan, so saya tak beli dekat sini. Kalau you nak beli, tekan je order sekarang dan dia akan redirect ke WhatsApp lah. Apps yang terakhir ni khas untuk orang-orang Sungai Buloh sahaja. Pilih kawasan, lepas tu tekan update. Lepas tu pilihlah juadah mana yang korang nak. Saya nak beli roti john, ayam satu, daging satu. Tekan card, lepas tu place order and then masukkan alamat. Cara pembayaran, boleh bayar lepas dapat makanan, COD atau bayar online dan hantar bukti pembayaran di WhatsApp yang tertera tadilah. Makanan yang seterusnya, saya nak beli ayam penyet. Lepas tu, saya tukar kawasan saja, try mana tahu boleh. Saya beli cendol daripada Pakcik Cendol Legacy. So, saya beli roti john ayam dan daging, ayam penyet dan juga cendol. Dalam pukul 6 lebih dah sampai. Dia hantar semua sekaligus. Ayah saya beli tembikai, tiba-tiba dapat mangga satu bakul. Percuma je, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah, ono ayam penyet, ono roti john, ono cendol, ono iwak, ono ayam, ono semongko, ono monggo. Alhamdulillah, rezeki. Kalau korang suka video kat ini, jangan lupa untuk like dan subscribe, okay? Bye!